Apo? Mukadu punca malih bar kalpana? Nanti kisah. Mamma kalpana kere mata je cedih. Unu ada punca malih. Mau kalpana kere nanti deval de. Udah nette piring alih macam ni. Eh? Anak kiri ka? Kisah. Kalbaris na. Seram ikin lah. Mata je cedih hari upset ni. Mukadu deh upset ni. Maha, ego badan ni tu. Dadu kat dekai gue. Ewane tu, hilang dah kat tu. Ewane? Dia main ni kau mana? Mam balen dadu kat dekai gue. Mereun niatur deh ni. Deng? Niatur deh ni pas sini. Ida kali gua kakul dekat dar tadah kerana kiu ani. Mama kiu sahun lara ni main ni. Mage aluan. Memang. Ada kali aluan tu istilah sekarang ni bermal. Hah? Adi ini he ini angka kaniu. Eh, kenapa? Kianne, mukadam arab mukadari, kianne, meh ini dah angka kanan makila. Eka kianne mangi dah negat. Eka mangi kenapa? Tikis say. Santun la mata keru berde itu dennoane mata kehirin padam. Demu api? Netta mangi eka nikam mal natano lagi. Engi mal natano kianne leader ni. Dah mukadam. Bodies, fishing, dancing, lagi kak ni, okey leda. Okey ada doktor kene, ambil dulu. Nenek, mama juga salun lah tekad dia nak enti masa kan nbegi. Ah, begini, dengan orangnya, salun lah rumah lah pada ekka mac, ni kan yang ni kan mukaddu bina lagi kak. Oh, ini kalau antar niem berdak bina. Oh, apa jam? Niya madad dum. Kelima fight dum.